Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya Motek menyiasatkan kira-kira 200,000 pelancong domestik akan mengunjungi Langkawi bermula semalam hingga Disember ini. Menterinya Datuk Sri Nancy Shukri berkata kira-kira 30,000 pelancong dijangka melawat ke Pulau Peranginan itu sepanjang September selepas pulau berkenaan dibuka semula di bawah projek rintis Gelembung Pelancongan. Berhubung sekiranya pelancong didapati positif COVID-19 pula, beliau berkata mereka boleh menangguhkan rancangan bercuti ke Pulau Langkawi tanpa sebarang bayaran. Pihaknya telah berbincang mengenai perkara tersebut bersama Syarikat Penerbangan dan Persatuan Hotel Malaysia yang mendaftar di pulau itu. Jadi itu tidak menjadi masalah. Ia bukan menjadi masalah ataupun kes positif di Langkawi. Ia hanya menjadi kes positif semasa dekat airport ataupun dekat ferry. Jadi positif dekat situ akan diambil tindakan oleh pihak yang berkenaan di situ mengatakan mereka tidak boleh datang sini. Tetapi ada yang dekat airport tu katalah mereka sudah beli tiket, mereka sudah booking dia punya tu, itu sudah diuruskan semua. Pihak airlines akan membenarkan mereka untuk menangguhkan dia punya trip untuk datang. Beliau berkata penangguhan itu tertakluk kepada terma dan syarat.